hari ni kita nak pakai set daripada Lux. This is one of my favorite brands. Lagi-lagi foundation dia. Tiga barang ni, beauty blender, bag dengan brush. Harga dia RM69 tapi Hasbin nak bagi free. Berbaloi gila guys kalau beli, sebab senang je nak make up kalau pakai benda-benda tu. Brush ni lembut sangat guys. Banyak benda boleh buat dengan brush ni. Jom kita buat kening. Bagian depan ni daripada bawah tolak ke atas. Jom kita conceal pakai foundation Luxe je. Dia ada spoolie lah atas dia. Spoolie ni untuk scoop the foundation out. Untuk hygienic purpose, korang boleh ambil dengan spoolie ni, letak kat belakang tangan. Brush ni tidak bersihkan. Okay, foundation and let's conceal. Agak senang nak pakai brush ni untuk conceal. Dia tengah breakout sekarang sebab tersilap makan. So ini allergy. Dia tunjuk dia full coverage. Dah lah lembut. Pasti senang nak blend foundation dekat kulit muka. Kalau Dan tak set pakai powder pun tak apa, sebab dia dah set dengan sendiri. Ini lip mats daripada Lux. Ambil warna Ivy, letak dekat bahagian mata. Set pakai powder, sikat kening pakai eyebrow gel, pakai eyeliner. Dia rasakan eyeliner dia tak sepanjang tempat ni, so dia nak pakai remover. Pakai sikit-sikit. Senang dia nak hilang. Dia nak pakai Luxe Luminous Whitening. Ada Pearl by Twinkie dengan Olive Oil, SPF 50, Ivy, Olivia. Code Olivia. Okay, siap dah. Tak ada rasa biji kan? Macam ala-ala inspired makeup gitu.